Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 12 November bersama saya Izrina Amir Hamzah. Tajuk utama pagi ini, PRK Parlimen Tanjung PI pengundi awal tunaikan tanggungjawab hari ini. Penerima Food Bank Siswa bakal terima bantuan zakat mulai tahun depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seramai 280 pengundi awal bagi pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai melibatkan anggota polis mula menunaikan tanggungjawab pagi ini. Kesemua mereka mengundi di bangunan Persatuan Keluarga Polis Perkap, Ibu Pejabat Polis Daerah Pontian Johor. Dan bagi mendapatkan gambaran jelas proses demokrasi itu, kita terus saja ke IPD Pontian bersama wartawan Amirul Hakim Lokman. Amirul, bagaimana perjalanan undian awal di kampung saya setakat ini? Ya Intan, uh, proses pengundian awal di Ibu Pejabat Polis daerah Pontian. Sawah jam 8 pagi berjalan dengan lancar pada hari ini dan masih lagi berlangsung di mana dengan dua saluran dibuka bagi N55 uh, di kawasan Kukop dan juga N56 uh, Pekan Nanas di saluran kedua. Uh, bagi waktu pengundian uh, pada hari ini juga uh, melibatkan seramai 280 anggota polis bersama pasangan uh, dan juga uh, pada hari ini uh, dapat saya kongsikan di mana seawal jam 7.56 pagi tadi uh, menerima kehadiran calon daripada Barisan Nasional datuk Sri Wee Jack Seng uh, bagi meninjau proses pengundian awal. Uh, dan juga uh, kehadiran daripada calon Pakatan Harapan Karmaini saat ini pada jam 8.22 pagi, pagi juga meninjau proses pengundian awal dan pada hari ini uh, sepanjang proses uh, pengundian awal yang berlangsung uh, juga akan disaksikan oleh calon ejen dan juga permati uh, pilihan raya uh, sepanjang daripada 8 pagi ini akan berlangsung sehingga pada jam 5 petang nanti uh, pada hanya sal saluran kedua di bahagian Pekananas N56 dan daripada proses pengundian awal ini dapat saya kongsikan kepada anda semua di mana daripada semua putih undi yang bagi pengundian awal akan disimpan di Lokap Balai Polis dan pengiraannya akan dibuat pada 16 November nanti di Pusat Pengiraan Undi Berkelompok di Bilik Mesyuarat Pejabat Daerah Pontian yang juga akan disaksikan oleh ejen calon dan juga pemati pilihan raya. Dan uh, untuk uh, sedikit informasi yang boleh saya kongsikan di mana pilihan raya kecil Tanjung Piai uh, menyaksikan pertemuan enam penjuru iaitu daripada calon Pakatan Harapan Karmaini Sadini, calon Barisan Nasional Datuk Sri Dr. Wee Jack Seng dan Parti Gerakan iaitu Wendy Subramaniam. Uh, Presiden Berjasa Dr. Badrul Hisham Abdul Aziz dan dua calon bebas Dr. Ang Chuan Lok yang juga dan juga Faridah Aryani Abdul Ghaffar. Dan daripada pecahan seramai 280 anggota polis itu, uh, 18-nya melibatkan daripada Pekan Anas, 210 daripada kukop 38 yang berpindah daripada Ibu Pejabat Polis Daerah ini dan juga 14 uh, anggota polis yang telah bersara. Saya rasa itu saja yang dapat saya kongsikan langsung dari IPD Pontian di rumah perkap bagi proses pengundian awal pada hari ini. Kembali bersama Intan di Seri Pintas. Silakan. Terima kasih Amirul. Kembali ke Seri Pintas. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menafikan dakwaan beliau campur tangan dalam kes SRC International yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak. Beliau turut mencabar mana-mana pihak yang mempunyai bukti dakwaan berkenaan untuk mengemukakannya. I am shocked that he is shocked. The whole world, the whole world knows Najib is guilty. But we had to follow the rule of law we send him to face the court to see whether he has a case to answer. Terdahulu ahli Majlis Tertinggi AMNO Datuk Lokman Nur Adam mendakwa wujud pencampur tangan Tun Dr Mahathir membabitkan kes berkenaan. Dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir menjelaskan Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu tidak akan dikenakan tindakan disiplin. Isu berkaitan video yang tular dengan jelas menunjukkan perusi bersatu Perak itu hanya menerangkan kepada sekumpulan nelayan di Tanjung Pia Johor mengenai dakwaan DAP menguasai Pakatan Harapan. Tapi dia masih jadi bahawa menteri besar dan dia menguasai kerajaan. Bukan bermakna bahawa Kerana DAP menguasai kerajaan Yang menguasai kerajaan Ialah Menteri Besar Dia perlu jelas itu Kerana orang ini cukup agresif Very apa nama Extreme dia punya view tapi kalau kita terang kata ialah betul lah apa you kata kami semua duduk bawah DAP apa nak boleh buat Kalah lah. Ha? Eh? Tapi saya semalam di istana dengan kawan-kawan daripada DAP. No problem. Very good. We celebrated our Tuan Kuz birthday. Semua orang dalam keadaan hak-hak. Ada sempit kena sabotaj ke? Ada sempit kena sabotaj ke? Boleh. Oleh pihak-pihak yang ni bukan rancangan tadi. Eh, tak ada, tak ada. Baru-baru ini video Datuk Seri Ahmad Faizal yang mendakwa beliau berseorangan dalam melawan puak DAP demi mempertahankan tanah Melayu dan agama Islam tular di media sosial. Dalam perkembangan lain kerajaan akan mengkaji cadangan penubuhan sebuah badan khas bagi mengawal selia industri seni muzik tanah air seperti perbadanan kemajuan filem National Finas. Perdana Menteri berkata ia bagi menentukan hak dan kepentingan penggiat seni terbela daripada pelbagai isu seperti pembayaran royalti yang tidak setimpal. Jelas beliau bentuk badan itu kelak mestilah ditentukan oleh penggiat seni sendiri supaya kepentingan mereka dapat dibela. Tun Dr Mahathir hadir pada majlis town hall penggiat seni bersama Perdana Menteri di Yayasan Kepimpinan Perdana Putrajaya. So, this is something which I feel we are very timely hari ini memang soalan-soalan uh, yang di uh, apa ni bentangkan oleh uh, saudara Nasir seorang uh, yang memang bercikimpung dalam dunia seni suara selama 40 tahun. Saya dah 47 tahun dalam uh, bidang seni suara dan hari ini baru kita dapat satu apa uh, ni um, hala tuju di mana kami mungkin akan dapat satu badan yang akan menjaga kepentingan uh, uh, pelaku, uh, penerbit. Itu juga saya setuju sebab macam FINAS Finas dia lebih kepada filem dan uh, tentunya orang di Finas itu yang lebih kepada orang orang filem dan faham isu-isu filem. Tapi dalam bahagian muzik tidak ada sesiapa di situ yang saya nampak yang faham isu-isu muzik. Isu muzik, pemuzik, isu penyanyi semualah. Uh, jadi uh, perlu ada sama ada dia berasingan ataupun di bawah Finas tapi di bawah satu jabatan lain. Uh, untuk menyenangkan dari segi pengurusan itu saya rasa Tuan lebih faham macam mana nak buat tapi kena ada satu lagi yang khusus untuk um, untuk menaik taraf ataupun menambah baik uh, kehidupan pemilik penggiat-penggiat pem, pem, muzik tanah air kira-kira 200 penggiat seni hadir pada sesi lebat urus yang berlangsung selama satu jam Pelajar Universiti Awam yang mendapat manfaat bersih program Food Bank Siswa bakal menerima bantuan zakat pada tahun depan. Ia berikutan cadangan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna memperluaskan bantuan kepada penerima program itu dengan menyalurkan zakat ada sedikit idea kelainan yang saya cadang untuk tahun depan dan di universiti ini kita sudah ada sejumlah pelajar yang dikenal pasti datang dari keluarga berpendapatan rendah yang sekarang menikmati program food bank untuk makanan jadi kelompok ini kalau kita bantu lagi secara pemberian zakat, itu akan sudah pasti membantu baring, meringan beban kewangan mereka secara sangat signifikan Dan dengan cara itu mereka boleh memberikan sokongan kepada pengajian. Dana suruhan jaya syarikat Malaysia SSM akan digunakan bagi pengagihan bantuan zakat itu. Beliau terdahulu melancarkan program Mahabah Food Bank Siswa Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM di Gombak, Selangor. Aset wakaf harus menghasilkan pendapatan sekaligus membantu perkembangan ekonomi ummah. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, hanya sedikit aset termasuk tanah diwakafkan menjana pendapatan di negara ini dan hanya 12% daripada 31,000 hektar tanah yang diwakaf sudah dibangunkan. Only 12% of total of land From a total of almost 31,000 hectares are developed mainly for traditional religious purposes such as mosques, Muslim cemeteries and Islamic schools. However, very little of such of assets have been developed for more inclusive socio-economic purposes such as business centres and transport hubs which can generate revenue to support the economic development of the Ummah. Beliau berucap pada majlis makan malam persidangan global wakaf ketujuh anjuran Universiti Antarabangsa Al-Madinah di Ibu Negara. Malaysia ujarnya juga berdepan dengan persepsi dalam pengurusan institusi dan harta wakaf seperti yang dihadapi dunia ketika ini. Beliau mencadangkan agar institusi wakaf diuruskan secara profesional dalam pembangunan harta, teknologi maklumat, pemasaran, pelaburan, kewangan dan perakaunan. Sultan Kelantan Sultan Muhammad ke-5 menitahkan supaya kerajaan negeri melaksanakan segera lima projek utama yang diumumkan Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Titah baginda pembangunan ekonomi di negeri itu akan menjadi lebih cepat melalui pelaksanaan projek-projek berkenaan. Harapan beta agar kerajaan negeri dapat membantu dan bekerjasama dengan kerajaan pusat untuk menyegerakan pelaksanaan projek-projek ini. Baginda bertitah pada Istiadat Pengurniaan Kehormatan Negeri Kelantan kepada 216 penerima sempena ulang tahun keputeraan Baginda yang ke-50. Lima projek berkenaan ialah menaik taraf lambangan terbang Sultan Ismail Petra, Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 3 (LPT3), pembinaan jalan raya menghubungkan Pasir Putih ke Macang dan Jeli, pembinaan Lebuh Raya Central Spine Road serta pembinaan Jambatan Palitbang Kampung Cina. Kerajaan negeri Terengganu menggesa pengusaha pusat pengajian agama termasuk tahfiz dan madrasah yang belum berdaftar supaya tampil berbincang mengenai masalah yang dihadapi. Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu (JHEAT) sedia berbincang demi memastikan kebajikan serta keselamatan sekolah dan pelajar sentiasa terpelihara. Bukan kita nak sekat mereka Tapi kita nak bantu mereka Jadi mereka datang bincang dengan jabat agama Apa dia yang boleh kita bantu Apa dia sarana-sarana yang kita boleh kemukakan Jangan bimbang ha, Jangan kita nak sekat Kita nak akan tutup Itu adalah keupayaan Dan bahkan kita ucap terima kasih Kerana usaha-usaha untuk uh, Mewujudkan tahfiz bagi mendidik masyarakat ni Tapi tak apa dia mari Bincang dengan jabat agama Dan jabat agama boleh bantu dia Terdapat pusat tahfiz dan sekolah agama di Terengganu tidak didaftarkan kerana tidak mempunyai sijil layak menduduki CF serta pelbagai faktor lain yang tidak menepati piawaian yang ditetapkan. Justru jika ia didaftarkan, pihak berkuasa boleh membuat pemantauan terhadap silibus akademik selain keselamatan premis dan penghuninya. Rangkaian Pasarai Maiden mula mengagihkan dana Tabung Maiden Prihatin melalui program tanggungjawab sosial korporat yang telah digerakkan sejak bulan Ramadan lalu. Dana tersebut diagihkan kepada 14 buah rumah anak yatim dan asnaf di seluruh negara bermula bulan ini program yang mendapat kerjasama beberapa syarikat tempatan itu menyaksikan setiap belian barang yang terpilih 10 sen hingga 50 sen disalurkan ke tabung berkenaan. Lebih RM159,000 berjaya dikumpul melalui jualan produk dan RM59,000 akan diagihkan kepada 14 rumah kebajikan anak yatim dan asnaf yang berdaftar. Sumbangan berbentuk baucer tunai Maiden bernilai RM4,245 untuk setiap rumah membeli kelengkapan dan keperluan. Maiden juga dalam usaha menggerakkan tabung Maiden Prihatin bagi program kembali ke sekolah untuk membantu 250 kanak-kanak dari 10 sekolah yang kurang bernasib baik memiliki barangan kelengkapan persekolahan. Rangkaian kedai buku MPH Bookstore Senyamberhat akan mengetengahkan hasil kerja dan penulisan pensyarah Universiti Teknologi Mara UITM yang juga membuka peluang kepada pensyarah universiti berkenaan menjadi penyunting kepada buku-buku yang dijual di MPH. Yang pertama, dari segi uh, usaha sama dalam penghasilan buku, uh, dari segi pemasaran, ya. Yeah memandangkan NPH ini sebuah syarikat buku yang telah uh, establish ya. Jadi dengan kerjasama ini akan membantu ATM untuk memasarkan lagi buku-buku hasil daripada penulisan uh, pesara ATM ke ruang yang lebih luas ya. Uh, sama ada di dalam negara uh, ke, peringkat uh, negara ataupun di peringkat uh, antarabangsa. Ingin bekerjasama untuk memupuk bakat-bakat daripada UITM untuk jadi editors, writers yang boleh menulis untuk kehadapan, boleh menulis buku-buku yang sesuai yang boleh dipasarkan. Terdahulu Uitm dan MPH menandatangani Memorandum Persefahaman di Kampus Utama Uitm di Shah Alam Selangor. Inisiatif ini juga peluang kepada pensyarah Uitm menunjukkan hasil kerja mereka kepada umum serta menyediakan prasarana bersesuaian untuk Uitm memasarkan buku-buku hasil tenaga pengajar mereka. Besar impaknya pantas menampilkan prosiding ini secara wangan maya. Berita di Jari subscribe youtube bulletin tv3 Laporan antarabangsa, Tentera Korea Selatan mengharamkan rokok elektronik di pangkalannya atas faktor kesihatan. Tindakan itu berikutan amaran kerajaan kepada orang awam agar berhenti menggunakan rokok elektronik. Korea Selatan mempunyai hampir 600.000 anggota tentera dan lelaki di negara itu antara perokok paling tegar di dunia. Bulan lalu Korea Selatan menasihati orang ramai berhenti menghisap rokok elektronik susulan kes masalah paru-paru di Amerika Syarikat yang turut menyebabkan beberapa kematian penyelidikan turut dibuat bagi menentukan sekiranya rokok elektronik yang menggunakan cecair mengandungi nikotin perlu diharamkan. Bulan lalu, seorang pengguna rokok elektronik berusia 30 tahun di Korea Selatan dilaporkan menghidapi radang paru-paru. Polis Hong Kong mengesahkan satu rakaman tular menunjukkan seorang lelaki diserang oleh penunjuk perasaan adalah Tulin. Yang berikutan sekurang-kurangnya, tiga rakaman berbeza disebarkan oleh pengguna media sosial semalam yang kemudian disiarkan media tempatan. Rakaman terbabit menunjukkan seorang lelaki memakai baju berwarna hijau bertelagah dengan penunjuk perasaan. Tidak lama selepas itu, seorang penunjuk perasaan yang bertopeng serta memakai baju serba hitam membaling sejenis cecair ke atas lelaki itu sebelum menyalakan api. Lelaki itu dikejarkan ke Hospital Prince of Wales di Ma On Shan dan dilaporkan dalam keadaan kritikal. Sebaik dibebaskan dari tahanan rumah selama lebih dua tahun, pemimpin pembangkang Kemboja, Kem Soka, bertemu dengan Duta Perancis Eva Nguyen Bin di Phnom Penh. Ketibaan Eva Nguyen Bin disambut Kem Soka di luar kediamannya sebelum diiringi masuk. Selepas itu, kedua-duanya dilihat meneruskan perbincangan di dalam kediaman pemimpin pembangkang itu. Meskipun dibebaskan dari tahanan rumah, dakwaan ke atas Kem Soka berhubung tuduhan pemelut kekal dan beliau dilarang menyertai sebarang aktiviti politik serta meninggalkan meninggalkan negara berkenaan. Aktivis pemisah Catalan menyekat lebur raya dalam bantahan terbaru menentang keputusan Mahkamah Spanyol yang memenjarakan sembilan pemimpin mereka. Kira-kira 300 orang menyertai tunjuk perasaan yang dianjurkan oleh kumpulan dikenali sebagai Demokratik Tsunami. Puluhan kereta digunakan untuk menghalang laluan yang menghubungkan Spanyol dan Perancis. Sebelum ini, wilayah Catalonia digegarkan dengan perhimpunan besar-besaran yang bertukar ganas. Ia susulan keputusan Mahkamah Agung Spanyol menjatuhkan hukuman berat, hukuman penjara yang berat antara 9 dan 13 tahun ke atas pemimpin Catalan atas kesalahan hasutan pada 14 Oktober lalu. Besar impaknya. Pantas menampilkan ini maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV 3 laporan sukan. Bukan lima tetapi enam pemain dari skuad kendalian Brad Maloney akan dipanggil menjalani latihan bersama skuad bawah 22 tahun yang kini dalam persiapan ke Temasha Sukan C Filipina. Ini selepas penjaga gol Fidaus Irman Muhammad Fadil yang cemerlang membantu skuad bawah 18 tahun layak secara merit ke kejuaraan AFC di Uzbekistan tahun depan. Terut mendapat perhatian dari pengendali Dato' Ong Kim Swee sama ada terpilih ataupun tidak, saya percaya akan memberi Firdaus pengalaman yang berbeza di mana peringkat umur yang lebih tinggi dan jika terpilih, Firdaus akan dapat lagi satu pengalaman di mana ini penting untuk pemain-pemain bawah 18 beraksi di peringkat yang tinggi sebelum mereka bermain dalam Piala AFC bawah 19 tahun hadapan. Ketika ini, skuad bawah 22 tahun negara hanya dibarisi dua penjaga gol iaitu Damien Lim Chien Kai dan Muhammad Azri Abdul Ghani. Penyenaraian Firdaus Irman dilihat tepat memandangkan penjaga gol itu juga mempunyai pengalaman luas beraksi di pentas antarabangsa walaupun baru berusia 18 tahun. Selain Firdaus Irman, lima lagi pemain antaranya Lukman Hakim Syamsuddin, Harith Haikal Adan Afkar, Muhammad Umar Hakim Suha Rizwan, Muhammad Mukhairi Ajmal Mahadi dan Muhammad Azam Azmi Murad turut akan menjalani latihan bersama skuad bawah 22 tahun. Kesemua mereka diminta melapor diri pada 14 November ini dan mereka akan diuji dalam perlawanan persahabatan menentang PJ City sehari kemudian. Sebagai rekod, hanya 20 pemain sahaja akan dibawa ke Temasya Sukan C hujung bulan ini dengan Malaysia diundi dalam kumpulan A bersama Tuan Rumah Filipina, Myanmar, Kemboja dan Timor Leste. Pasukan bola sepak pantai negara pula akan bersaing dalam kejohanan bola sepak pantai AFF di Chonburi, Thailand. Misi utama mahu mengulangi pencapaian edisi sulung pada 2014 bergelar juara Asia Tenggara. Cuma kempen kali ini agak mencabar menerusi penyertaan dua pasukan luar Asia Tenggara, China dan Afghanistan. Selepas mencapai cemerlang mara ke suku akhir pada kejohanan bola sepak pantai EFC di Pattaya Thailand Mac lalu tidak dinafikan sasaran untuk merebut kejuaraan bukan misi mustahil. Lebih-lebih lagi selepas pernah merasai gelaran juara pada edisi sulung kejohanan pada 2014. Kita pergi kejohanan ini memang kita nak jadi champion lah dan kita akan buat sehabis baik untuk mendapat kembali lah kejuaraan yang kita menang pada 2014 tersebut. Uh, dan kita kita kalah dengan Afghanistan ke AFC hari itu uh, 5-4 uh, dan kita menang kepada Thailand uh, China kita tak berjumpa dengan China dan juga Vietnam uh, tak menyertai lah masa AFC so uh, saya merasakan peluang kita uh, untuk menang tu ada pada saat ini, Chonburi, skuad bola sepak pantai akan memulakan kempen menentang Thailand diikuti China dan Vietnam sebelum menutup aksi peringkat kumpulan berdepan Afghanistan. Jago Bina Badan Negara Muhammad Syarul Azman Mahir Abdullah ataupun lebih mesra dengan panggilan Mike Mahan yang meraih gelaran Miss Universe dalam kejohanan Bina Badan dan Sukan Fizik Dunia di Pulau Jeju, Korea Selatan berharap kemenangannya kali ini dapat membuka mata sesetengah pihak untuk membantu dalam perjalanan kerianya. Tiba di tanah air malam tadi, Mike Meehan akui berpuas hati dengan pencapaiannya meraih pingat emas dalam kategori sukan fizik 167 cm sekaligus meraih gelaran Mr. Universe kali keempat berturut-turut. Namun bagi atlet kelahiran Kuala Lumpur ini, dia memerlukan sokongan dan perhatian daripada pihak Majlis Sukan Negara MSN untuk memudahkan perjalanannya dalam mengharukan nama negara di pentas antarabangsa pada masa akan datang. Saya dah harap MSN akan bantu lagi dan saya pun harap MSN akan start bagi allow untuk atlet bina badan yang berjaya di peringkat antarabangsa sebab selama ni kita orang tak pernah dapat allowance. Sementara itu Ahmad Faiz Arifin yang terpaksa akur meraih pingat perak tewas kepada peserta Thailand sebagai juara dalam kategori sukan fizik 175 cm tetap optimis untuk meraih kejuaraan pada kejohanan sama tahun hadapan selepas melihat pencapaian terbesarnya yang pernah meraih Mr. Asia di Indonesia pada September lalu. Untuk saya ia adalah achievement yang Terbaik untuk saya. Pertama kali untuk World Championship saya dapat masuk ke final. Itu adalah satu peningkatan in terms of saya punya achievement. Faiz bagaimanapun tetap gembira dengan keputusan yang diraihnya dan akan memberikan yang terbaik dalam kejuaraan peringkat Asia yang turut berlangsung tahun depan. Sekian paparan Brutin Pagi, terus ikuti platform digital dan media sosial Brutin TV3 untuk perkembangan berita terkini. Saya Izrina Amramzah, Assalamualaikum dan Assalamualaikum.